Kalau abang nak putih ke dalam lagi, masa kat kontrak dah. Satu, kalau jauh dua. Kalau besar macam ni, tiga okey. Tapi kalau boding halus-halus, kena buat satu. Sebab dia halus, ke dalam pula, takut tak keluar. So ni, tabur gam. Abang ambil satu. Rata lah macam ni. Saya letak ke letak banyak lah? Ha, letak banyak boleh. Kena biar lagi dulu. Kalau nak makan, main beli.